SBF atau Sam Bankman-Fried, billionaire crypto dan juga CEO FTX akhirnya ditahan pihak berkuasa US di Bahamas semalam. Seperti yang kita telah discuss dalam beberapa video dalam bulan lepas tentang FTX, satu syarikat kripto yang bernilai $30 billion yang telah jatuh bankrupt selepas FTX collapse akibat daripada bank run yang berlaku terhadap crypto exchange yang dikuasai oleh SBF ini. Bagi kawan-kawan yang belum tengok tentang apa yang berlaku dengan FTX sehingga menyebabkan jadi bankrupt, boleh refer dalam channel ini untuk mengetahui apa yang berlaku dan bagaimana FTX boleh collapse. Penangkapan SBF di Bahamas ini juga akan membolehkan beliau diekstradisi kembali ke US untuk menghadapi pertuduhan. Walau bagaimanapun, belum ada kenyataan rasmi tentang apakah pertuduhan yang akan dikenakan terhadap SBF. Besar kemungkinanlah pertuduhan yang boleh dikenakan ialah seperti wire fraud, securities fraud dan juga money laundering. Menurut kenyataan pihak berkuasa Bahamas, walaupun SBF akan diekstradisi ke US, pihak Bahamas juga akan meneruskan siasatan terhadap kes ini dan juga akan membuat pendakwaan di Bahamas kerana FTX beroperasi di Bahamas dan tertakluk juga kepada law Bahamas. Dalam minggu lepas, Elon Musk membuat kenyataan bahawa SBF telah memberi dana sokongan politik kepada Parti Demokrat bernilai hampir $1 billion. Jadi timbul persoalan, adakah ini sebab SBF dan FTX boleh beroperasi di US tanpa kawal seliaan yang ketat oleh pihak SEC dan juga FTSC, especially-nya untuk FTX US. Kejatuhan FTX ini juga telah menyebabkan tekanan jualan berlaku dalam pasaran kripto, terutama sekali BTC yang jatuh daripada paras 22,000 pada bulan lepas kepada paras 15,500. Bukan itu sahaja, deposit customer di FTX bernilai $10 billion juga lesap. Ada laporan mengatakan jumlah hutang FTX bernilai lebih daripada $50 billion pada masa ini. Boleh dikatakan ini adalah kes kejatuhan, maybe penipuan paling besar dalam industri cryptocurrency sejak daripada industri cryptocurrency ini bermula pada tahun 2009 dan 2010. Jadi satu pengajaran yang boleh kita dapat daripada kes ini ialah sekiranya kita percaya tentang potensi dalam industri cryptocurrency, maka cara yang paling selamat ialah dengan kita menyimpan kripto dalam hard wallet kita sendiri. Jadi jangan parking dalam mana-mana exchange walaupun terdapat pelbagai offer yang padulah, seperti dapat interest ataupun dapat dividen yang tinggi yang kebiasaannya ditawarkan oleh crypto exchange ini. Ingat, not my key, not my crypto. Semoga perkongsian ini bermanfaat. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.